Hai, assalamualaikum semua. Okey, jom kita buat soto ayam kuah pekat untuk raya kali ni. Okey, mula-mula kita masak dulu ketupat mini ni. Boleh rebus sebanyak mana yang korang nak, asalkan boleh muatlah dalam periuk tu. Isi air dalam periuk agak penuh juga dan kita boleh rebus ketupat mini ni sampai betul-betul masak. Kalau masa tengah rebus tu nampak air dah berkurang, boleh tambah air. Dan bila ketupat nasi ni dah betul-betul masak, boleh angkat. Dan sekarang kita kena biarkan ketupat nasi ni sejuk dulu dalam 2-3 jam. Nak cepat, letak je dalam peti sejuk. Okey, untuk buat kuah soto, kita kena kisar bawang besar yang bersaiz sederhana. 1 inci lengkuas, 1 inci halia, 1 ulas bawang putih dan 1 biji buah keras. Lepas tu letaklah air sedikit supaya senang sikit kita nak kisar nanti. Dan kita kena kisar bahan-bahan ni sampai betul-betul lumat. Lepas tu panaskan minyak dan tumis serai yang ditumbuk, akar daun sup dan bahan kisar yang kita dah kisar tadi. Tumis sampai bahan kisar ni dah sedikit garing. Dan nampak bawang ni betul-betul masak. Kita boleh nampak warna bawang ni bertukar lebih pekat dan gelap macam ni. Lepas tu masukkan rempah sup dan rempah kurma ayam ataupun daging. Okey, dua bahan ni yang akan buat kuah soto ni betul-betul kau. Lepas tu baru masukkan ayam. Saya letak dalam setengah ekor ayam. Kalau nak lagi banyak, nak letak seekor pun boleh. Lagi sedap. Dan kita kacau dulu sampai ayam agak kering. Ha, macam ni. Dan kita letak cube pati ayam. Dan kita letak air. Air ni saya letak agak-agak dalam 2 liter. Boleh tambah lagi air kalau tak nak kuah yang pekat sangat, sebab nanti air kuah ni akan mengering sikit. Perasakan dengan garam. Dan sekarang kita kena masak kuah soto ni sampai ayam tu betul-betul masak. Bila ayam dah masak sepenuhnya, boleh tutup api dan keluarkan ayam daripada kuah soto. Ayam ni kita kena ketepikan dulu dan biarkan ia menyejuk sepenuhnya. Dan bila ayam dah menyejuk, kita boleh cari-cari isi ayam. Macam yang saya buat ni lah. Untuk kita makan dengan soto nanti. Okey, sekarang jom buat sambal kicap sempoi. Saya tumis bawang putih dengan cili api. Sekejap je, tujuan dia supaya sambal kicap ni tahan lama. Lepas tu, lepas dah tumis, boleh masukkan dalam blender. Saya tambah bawang goreng sikit supaya sambal kicap ni lagi pekat dan sedap. Dan saya letak kicap pekat manis agak-agak sama paras dengan bahan-bahan lain. Dan saya tambah sikit kicap cair. Lepas tu macam biasa kisar je sampai lumat. Lepas tu perasakanlah dengan garam, gula dan bahan wajib perahan limau nipis. Barulah kau sambal kicap ni nanti. Dah siap? Okay, ini bahan-bahan hidangan sampingan untuk soto seperti limau nipis, bawang goreng, tauge, kacang tanah, daun sup, ayam carik dan bergedil. Ya Allah, sedapnya. Sebelum tu jangan lupa subscribe channel Limau Nipis dan tekan butang loceng untuk notification. Jangan lupa buat untuk raya nanti, okey? Memang kau soto ayam ni.